Usa. Gina mo to ah. Tumunta na si Uma. Yung sarap panigin ko, kaligilat mo ito. Let's go. Ito, Sam. Pag-ibigong. Dito. Dito. Kaligilat mo ito. Kaligilat mo ito. Start mo ito. Sigurad. Pergi makan dekat ada sendiri pada balik salah tinggi kita masuk kanan kiri nanti jangan hujan kan cik banyak kereta banyak hari ni orang balik kampung kita masak lah jalan tu mari cik makan lontong lontong lontong
sana. Lalu kena ya. Lontong. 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 Ah. Lontong sayur habis, siapa aja boleh. Bagi canai lah dua. Bagi teh air satu. Teh air lagi naik dua batang. Jadi kereta sudah rosak. YouTube channel. Ini YouTube. YouTube. YT. Thank you dua batang. Ha. Kereta sudah rosak naik motor ni. Makan dulu dia kecana. Dana baru kat sini. Makan dulu. Tidak mengubah sekali. Yang nak pergi dulu. Kereta rosak.
Yo. K.O. Ice. Ah, sweet lemak. Seperti dia buat slow. Dah lah. Itu lah main ni. FB, FB. Baba. Okay. Itu lah. Buka apa pun ni? Lagi lah. Lagi. Kereta sudah rosak. Tak boleh jalan. Lagi lah. Lagi tutup. Hari minggu. Hari minggu sudah tutup. Depan ayah pergi. Besok abang hantar kereta kat bengkel. Repair dah elok, baru pergi. Hari Rabu ke? Rasa Rabu, tahu.